Selamat Hari Raya untuk anakku Hayati yang jauh di mata. Semoga Hari Raya tahun ini lebih memberi erti daripada ayah dan ibu yang merinduimu. Syafika, tunggu kejap. Nah, ambil ni. Cikgu hadiahkan untuk Syafika. Suka tak? Tapi cikgu, Syafika orang susah. Syafika tak tahu nak balas macam mana. Tak apa. Cikgu tak harapkan apa-apa pun daripada Syafika. Apa yang penting sekarang, mulai pada hari ini, Syafika kena warnakan hidup Syafika dengan pensel warna ini. Boleh? Ma, Mak rasa Mak siapa balik raya tu. Mak minta maaf sangat-sangat. Busy gila dengan kerja sekolah. Hari ini Mak ada langgar tiket flight. Siap ada makna mahal gila. Kelas raya nanti apa yang paling penting? Ali, duit raya. bukan. Syafika, apa yang paling penting? Diri kita sendiri. Diri kita sendiri? Bukan. Saya tahu cikgu, mak ayah kita yang paling penting. Betul, mak dan ayah. Jadi hari ni cikgu nak awak semua buat kad raya untuk ibu bapa masing-masing. Minggu depan mesti kena hantar. Boleh? Boleh, cikgu. Cikgu. Jadi, cikgu pun buat kad raya untuk ibu bapa cikgu. Ahmad, Suhaimi, Syafika. Ada siapa-siapa nak buat Syafika tak? Dah seminggu tak datang kelas ni. Cikgu Hayati ada? Saya Cikgu Hayati. Saya ayah Syafika. Sebenarnya Syafika dah tak ada. Syafika meninggal sebab barotak. Sebelum dia pergi, dia sempat pesan untuk beri barang ini kepada cikgu. Kepada Cikgu Hayati, ayah dan ibu memang penting. Tapi bagi mereka, kita lah yang paling penting. Ulanglah cikgu, hanya diri kita sendiri yang mampu memberi senyum kepada ibu bapa. Syafika kembalikan pensuannya yang cikgu adahkan dulu. Sebab Syafika nak cikgu pula yang mewarnakan hidup cikgu.